Aika, kat sini rupanya kau dari tadi aku cari kau tahu. Kau buat apa tu? Kau tengah study ni. Oh, yelah. Minggu depan nak exam kan? Eh, kau buat apa dah ni? Jom lah, nanti lambat. Jom lah, nanti kena denda pula. Jom. Siapa pula kau ni? Oh, hello. Mami. Ha, jap lagi aku edit. Woi, sorry bang. Bang, sorry bang, sorry bang. Hey, mata kau letak mana? Kau buta ke? Budak zaman sekarang ni, otak letak kat lutut. Mana dia pergi ni? Selalu kat sini je dia study. Takpelah, mungkin dia busy kot. Tak ada rezeki hari ni. Takpelah. Aika, dengan cerita kan, kau minat kat Amir? Tak ada masa lah aku. Ya je, cik tak percaya je. Daripada fikir pasal diorang, mari kita study. Kali ku lihatmu tan jujur ku tak pernah merasa ku tak. Wei, ada awek ajar kecoy. Sana kamu sana sana. Hai wak. Wak apa tu? Anjingnya tengok sikit. Yo, bahasa Inggeris. Tak siap lagi. Haji awak ni ya. Korang ni siapa? Dahlah nurut kita balik. Eh, tunggu dulu. Awak lorang nak gimana ni? Duduk dulu, kita boleh. Relax. Kau apa hal eh? Kau tak ada kerja kan kacau kita orang?
Eh, Minah ni. Minah ni bukunya. Tak payah nak kacau kami. Eh, kau menduduk sekarang. Weh, kau apa hal ni kacau perempuan? Dayus lah tak pukul perempuan. Eh, hey, Nathan ni. Eh, ni timur pergi Nathan ni? Ya, nak pergi mana? Dayus kan? Nak pergi mana? Ya, rasa. Mu tahu rasa kan? Ni bawa dayu. Jangan pula. Eh, awak. Awak okey tak ni? Eh, jahat betul doh demo ni. Awak nak kami hantar ke hospital tak? Eh, awak. Eh, awak. Eh, dia gimana? Kenapa? Awak lelaki hari tu kan? Kalau betul awak lelaki, awak jangan jadi lelaki yang pengecut. Berani pun. Kenapa malu-malu ni? Awak ni macam perempuan lah. Awak, sebenarnya saya suka awak.